Saya dah dang solat sunat sebelum subuh. Saya terjaga waktu azan lau. Apabila saya sampai masjid, imam sudah takbir. Boleh tak saya solat sunat subuh atas motosikal? Kalau ada orang tegur bagi salam, mana-mana perlu jawab tak? Ha, ni baru soalan. Ha, pandang dia. Oh, sedap jawab. Dengar molek-molek. Solat sunat, kita boleh semayang atas kenderaan. Walaupun kita ada masa, nampak, dalam masjid dan dalam rumah. Yang tak boleh, solat fardu. Solat fardu kita ada masa lapang, nak buat dalam masjid, dalam rumah, kita saja nak buat dalam kereta, tidak sah. Faham? Melainkan kita dalam musafir. Solat sunat, setiap hari kita boleh buat atas kenderaan. Faham? Walaupun kita duduk di rumah tak solat duha. Nak, oh, nak pergi solat duha, start mutuh. Semayang tak mutuh. Hukumnya sah. Faham? Ha, jadi, semayang sunat boleh semayang atas kenderaan. Dia kata atas motosikal. Semayang sunat subuh boleh. Semayang raya boleh. Atas motosikal. Tak ada masalah lah. Faham? Ne? Kerana nak suruh kita banyakkan ibadah. Ingat tu, solat sunat boleh buat atas motor, atas kereta, atas lori. Tengah bawa jet ski pun boleh. Faham? Caranya begitu mudah. Tak wajib menghadap kiblat. Yang wajib menghadap kiblat atas kenderaan, semayang fardu. Sekurang-kurangnya, takbir menghadap kiblat. Faham? Semayang sunat, tak kisah. Ni kiblat belah ni tak? Kita nak balik tang ke Kuling. Nak, motor ke Kuling kan? Sana, kiblat. Semayang duha. Boleh? Faham? Allahu Akbar. Jangan lepas tangan pula. Lepas tangan balik awal masuk lokal ha, motosikal pun. Nah, ha, tak ada masalah. Neh. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin sambil berjalan motor. Nah. Ha. Dah molek siapa kat traffic light? Nah, kita pun tayar akhir. Fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Oh. Mak rempik boh. Tak apalah rempik-rempik pun semayang. Nah, ha, jadi semayang sunat tak ada masalah. Mu nak semayang di atas masjid ke, nak semayang atas motor ke, boleh. Neh. Ha.